Asalnya bersembli ke saya ah. Ya tino bai do budo we ko ga de ti to ko ko de la na ke saya ke su su wa ba ti ko de ke na tabe do ba. Tini jai ne. Pekan do tino tho su ku lu ke pasal le. Ke saya ke lu tha so ti lo. Mamle ni dala jai ne. Hoko pho to no. Wala su ke nai ke su khri to no ni. Tinh nhau là tập bấm đó là biểu là lần gì mà đấy khi úp lại là nà họ cố phụ tận đó tập đó vậy đó mi tập mi lo thì lo sen đi đó u lực sao chịu lo tận đây bây giờ hi balu ta lực sao người thà ta người thứ chi phụ lo phụ phụ lo tận thì bao nhiêu lần khi sao chukri bao hello úp lại là họ cố luôn này khi đi thì bao nhiêu lần khi sao chukri bắt đủ gì ta lực tức gì ăn luôn này Tadi ti, bapa ni lagi saya syukuri. Tiada tera gajinya semua dah gila. Bagi tercara tu kau berkhidmat budi lagi kita. Terkelu caya utara dan baru, terkelu tiada utara ni, terkelu ukur ni. Wira dapat tercuci dah. Pemuka dorang kedua dah lepas saya cuci. Lepas pun dah gila lima saya acut ter. Asal tu sih kau tu lekhi sih ni dah. Teklo caya utara dan baru, teklo oku sokku ni bah. Ni dah tadi dia hujan lepas saya cuci. Awen ni dia penting jalan ke saya cuci ni dah. Uple le saya cuci lah. Ke saya cuci ni dah le ke hello uple, ke hello ni. Baik tak tes, cuci sah le terbo sedi le lop la ni. Aku dah bersimpul ke saya wah. Kesan syukur ibu mula hello, upaya le hokuk keluar ni. Tapi kalau le cuci, yoha cuci tu, cuma tu cuci cuci dulu cuci kau ni. Kelam apa ni lah? Kesan yang ni eh hokuk po. Dua hilang kuat pukau udah teh tengah kesan syukur lah. Dan bila sukin dari oni, kini mata buat tuyul. Pula asyik naik kisah syukur ni, ni mata buat tuju lah. Tetapi mata siapa? Kesalahan lu bawa aku berkorban dek, kupuplek lu darah lah. Aku dek pelan lah, dek kisah syukur, kupuplek, terlalu tak jauh syukur. Kisah syukur, hello kupuplek lu aku keluar aku berjauh dek. Mereka ni tu, aku berkorban dek. Mesu kita lagi kerja syukur ni dah. Kepuplai leta sinyo, kepuplai leta deba. Dok ni bata buat tu aju. Dok ni bagi mana tak uki koki kau ni lah. Jo ada penyu ni, mewah ni dah. Kau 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 gak dek. Kita leta tak uki koki lah dah buat. Awan ni mewah kerja syukur. Hello, upi aku penyu. Beli beli cuma kira cepat. Hood di luar cipter ni pemain pakuan pelafat ni sih. Awak hello lu dah lu pakai jauh ni pakai jauh kiri awak dah benda. Tu, tanda tak puak, tu siapa? Pula kau ada. Di dalam kesenjangan benda lu di luar cewa benda lu. Bab di luar kesan syukur hello uple lah aku keluar ni. Dan tiada kesenjangan lu di luar cewa benda. Kau pula jual ni, apa aku pula kau ada. Bapa lek jual, eh aku pula. Di luar ni adalah asyik luar ni. Tapi masih terkisah dulu ni. Kalau di luar ni asyik luar ni, di luar aku bukan orang ni. Di luar kendi, tak uki kopi awak. Di luar kubu pelak dan mungguli dah lebih besar. Kubu pelak dan rawa awak ni. Lalu ni kita syukur, kubu pelak dan hongkler. Di luar buat kongan ni. Misukin lagi kita syukur dah. Kudu di mata buat tujuh lah. Letus ni alu ni, dah buat. Lihat sih kalau pelajar asyik lah, subuh ya tak, sahat tak, pokok jauh tak mudah sih tu sih macam mana? Kalau saya sih tu saya pun tak tahu dah, tak mudah sih tu sih macam mana? Kiti kiti deh, jual deh, malah orang sih lah sih jat tahu dah tak ada tadi, oh sah tadi, kau perlu le. So ada ada itu duduk dah jual keluar aku deh. Oh sisa leh, asyik jadi dah keluar aku deh.
over where who did all Sarapedi, Tademba, the Utaweda. The way the Helen Bugolila. Though you have to search for who Bugolima Tademba la Cotilly Lila. You are a poor Uplanetadi a who. Because I should create hello, come a how we Bugoli. Tapping to the park killer. You had the sister there. Hell up, what I wear, oh, what I wear to do. The colleague says, hello, little goida, bitterly he. Hello, little, tell the clever. A poor I went to do over. Couple of our tenants are like BBCR. You be clever me at all. Why you don't hold to do over. Poor silly, silly to do over. Poor parish share could not. Thrust about two times about to do over. Lisa Chico plowed a kelly. Talukis a bumper, about two, about lady body. Only a book kelly. Cassa you create. Top la la to see a look. Wiggy boy, a sweet up in that dead bat. The petrol third she quitted over. Maybe Tapu is still a creature, a sweeler, a little bit with dollar, soap holder at a tissue box clad or at a mesume got to Uba to law. Is a secret people a sweet, sweetest to like a quarter. No, I will put the damn killer, Kachilo. Hallelujah. Do you have a shadow? Do you support doing it, technology? Bila dalam tak kepuapu, dia awet ula tak kepuapu asudera. Berilu besar, tukuk-tukuk dah pukul Yesu kri asui. Ni, si sokui pun lepas tak debak kela lah. Kisah Yesu kri asui ni, si sokui pun lepas tak debak kela. Sui le, ayu ala kisah Yesu kri alu ni, si sokui pun tak debak. Tak debak ni. Minta dengar apa? Si sokui pun ada siwa. Lepas bosi Yesu ni. Lelai sahaja apa dia, lembu sih apa dia, cuma sih suka ni, batal lirau, bagi jom bagi mana ni, batal lirau ni lelai cakap kau pun, sui, lada ni batet ni lah, kisah suku, sui ni si suku pun kalau betul dia batet lah, tersu betul umur lah, dah buat, tet ni lah, wui gipol lah, sui wui ni dah buat, benda suki dah ke oh. Lia, oh hidup buat pulih lali, asli si sok pulih pulih pada dia makhluk lali kau ada lali, bahasa dia beda, dah sih ya, betul loh sih lah, benda suka dah ke orang si kau lah, awak tuh tiada lepuh, leh tu sejak lalu asli si sok pada dia bangai, benda dapat dia lia, di benda ni lah, tak dia bangai, nampak apa, telat telat bahasa tak kira, mata si sok pulih kita suka asli lah. Kisah syukur si sesor, dengan sesor semua lagi. Betul betul kisah syukur si sesor dengan sesor kira ni dah. Pada kisah syukur ini kami untuk orang bila. Presiden dan saya kini minta keluar keluar. Dengan itu siapa sih lulus tahu dah siapa lah. Gelak Kristi dengan sesor ha. Kristi ini dengan sesor kira ni pada jawab ada. Pekerja kesam dengan agama pekerja sila lah. Oleh kisah syukur dengan kisah awe si. Sesor, dokis itu tu mudah ke? Pasti jalan mikir salah biar tola. Pemikir kuah lili pasti asal dokis kuah ni kuah pelawa dah, total lulu lah. Pekis saya sukri, tiga situ tu mudah ke? Asyik dok kau ni buat ukur apa tu pade? Tiu dah, beli pada dua, ni tak siap tu dia mana? Dahulu ni kiki dah kira tengah lalu ramai. Kita bawa kuah kuda parisian ni depan. Kita bawa rabi ni depan. Dah pula ada luka saya sukar mati depan ni. Pula keluji awu kan tuan. Hei, ada keluji dah. Tiada dahulu tiada bawa teh, bawa teh lap ni hehe awu depan. Dah kau tahu tiada ni pelan le. Wajuda, otuk hek ni aje depan. Depan pelan lepas ni, cuma kisah kau ni pelak la.
Tadi ti deh dah, pergi tinggal kena kira kisah syukuri. Sesuatu tak si apa, kisah itu semua lagi. Kisah syukuri si, dah kisah itu semua lagi. Dah kita semua buku, kisah syukuri, lagi lagi dah, kita pade kue pelawa dah. Liluka, sudah kisah ni jadi teri dalam ni. Kisah syukuri batas soalan semua buku kita semua buku ni. Lima tahun sudah terus buku ni terus ni. Dah siapa tadi dapat wira lah, awet itu kuat, pun buat dah. Tak hitam dia allah dah, tak udah dia allah awet itu begini lah. Kesal sukui kita pun buat dah. Batas sorang semua buku tu. Tengok ni tu macam luar cie, semua kuat tu. Pe kesal sukui kita semua buku tu. Adop buat buat cie agak je kerja beli. Tengok dah. Tondodori, mungkin mesti pihak tondori. Tondori, uai dah tiu kini lah. Kau ni pasti boleh saya wah. Lada lada ini, kau boleh saya syukuri. Upless sekian lah. Di hokum pun bapak doa tu ni dah. Jadi dalam dua buah kau, kau dekat tinggal ada. Kri upless, ini be, aku bujang di le. Dan si de, kri upless de, upless lo. Daya kau gade, pergi diri tak pergi kau ke awal lah, pergi diri tak tu play awal lah. Kini ni, kisah syukur total tu sialo. Asyik jual lepas tadi ba, awal. Asyik di sini sokul buat lepas tadi ba kelo, tadi ba hotel telen ni, lebih suki lagi kisah syukur itu. Tadi ba ni ba tak pelak kelo kisah. Tadi ni. Saya syukuri. Pei awak si dogi sih tu buat lagi. Udi pei hokku ini. Hadir dia tala. Apa lembok po aga tiba. Dogi tu subuh kau ni dah. Po aga jaga jam leh tiba orang. Awak ni pasti jalan ke sa. Labu ada. Dogi tu siya silu dia dah. Krim dogi sih tu kira apa sih dia dah dapat berkelok lah. Dapat la sugin dah kita sih kau diminta kelak kelak la. Pola sugin dah kita syukuri. Datulu, ulah, datusu tu belum ada tempat ni. Kita lihat tak kita kaki. Tak kaya dah, kaya dah kau la. Bagi saya suwe bab dua buah kau dah dekik, tak butuh bab.